gila nak buka balik. Habis juga helmet aku ni kan. What? Oh shit. Okay, Assalamualaikum guys. Untuk video kali ni, aku tak ride, aku tak keluar, aku tak pergi mana-mana. Ni aku duduk dekat rumah saja. Aku nak share intercom baru beli. Aku beli kat Shopee from China. BT intercom headset. Not sure yet, aku tak pernah try lagi intercom ni. But aku suka dia punya look nice. And jom kita tengok apa ada dalam dia. Overall aku suka design dia. Macam simple je. Dan dekat dalam ni pun dia ada sediakan manual. User manual. So ni lah semua barang-barang yang ada. Ni intercomnya. And then ni clip dia. Lepas tu ni audio cable. So kalau korang nak pakai walkie-talkie ke, dengan muzik ke, so boleh pakai yang ni lah. And then charger. So sekarang aku nak try pairkan dua-dua device ni. Kita try. Jom kita try. Okay, mula-mula kita onkan dulu. Tekan. Dua-dua tekan. Sampai blue light tu menyala. After that jangan lepaskan. Dalam 6 second biarkan dulu. Okay. Then dia dah menyala red light. Dia nyala red light, lepas tu baru kita pilih salah satu lah. So this one kita choose untuk pairing. Aha! So tu dah connect. Dia dah ada. Okay, jap. Aku test. So next video nanti aku ajar macam mana nak mountkan penatang ni dekat helmet. Alarm dah bunyi, nak kena ambil anak balik sekolah. Okay. Approximately 10 hours later. Then on dia balik. Sampai ada bunyi tutut. And then this one also. Lepas tu, okay, dua-dua lampu dah nyala and then call. Either one lah, call. Sampai ada bunyi tu. Tudududud. Okay, then that mean dah boleh connect each other. Bila nak off pula, make sure korang tekan ni lama. Sampai bunyi tu. Okay. Baru lepaskan jari. Ni pun sama. Okay, baru lepaskan jari. So, after that, nak pair balik. Nak tengok ke? Nak kena pairkan balik ke? Nak kena connectkan balik ke? Okay, kita buat last Okay, then on. This one also on. Tekan lama-lama. Dua-dua dah on. Call. Kita call pakai yang ni pula kali ni. Tu. Okay, that mean dah okay dah tu. Kalau ada troubleshoot, such as tak boleh connect each other, either one,
Korang tekan lama-lama sampai dia nyala lampu merah. Merah. Sampai dia nyala lampu merah. Bentar-bentar Chinese New Year kan. So, nanti bila dah nyala lampu merah tu, korang tekan satu kali. Bukan tekan lama-lama tau. Tekan satu kali. Short press only. Not long press. So, short press. Nanti dia akan cari balik. Dia akan pairing balik. Bila dia pairing balik sampai ada bunyi tudut-tudut tu, that mean everything is good already. Okay. Ciao, ciao. Bye.